Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berpandangan trailer filem bergenre seram Pulau tidak sesuai untuk ditayangkan. Fahmi berkata bagaimanapun beliau tidak boleh bercakap bagi pihak Lembaga Pandangan Spes Filem LPF yang berada di bawah naungan Kementerian Dalam Negeri. Beliau diminta mengulas sama ada LPF atau FINAS akan mempertimbangkan semula tayangan filem itu di pawagam. Fahmi berkata merujuk kepada trailer filem tersebut yang telah tular dan pada pandangannya tidak sesuai, beliau sendiri telah berhubung dengan pihak Golden Screen Cinemas dan difahamkan penerbit berkenaan memutuskan menarik balik trailer terbabit dalam tempoh terdekat serta melakukan penyuntingan baru. Menurut Fahmi lagi, beliau turut difahamkan berdasarkan laporan yang diterimanya berkemungkinan terdapat babak-babak yang telah dipotong terlepas masuk ke trailer filem tersebut. Sebelum ini, pelbagai pihak menggesa LPF mengkaji semula kelulusan karya terbitan Web TV Asia dengan kerjasama My Will Pictures tersebut. Berita baik bagi rakyat Malaysia yang akan menikmati perjalanan bebas tol di semua lebuh raya di seluruh negara selama 2 hari sempena Tahun Baru Cina. Menurut Perdana Menteri Anwar Ibrahim, Kementerian Pengangkutan dan Kerja Raya telah membincangkan inisiatif itu yang membawa implikasi kewangan RM40 juta ringgit dengan syarikat konsesi dan berhasil mencapai persetujuan. Perjalanan bebas tol akan dikenakan kepada semua jenis kenderaan. Tahun Baru Cina jatuh pada 23 Januari hari Ahad dan 24 Januari hari Isnin tahun ini. Plus Malaysia Berhad baru-baru ini mengumumkan bahawa ia menjangkakan 2 juta kenderaan sehari di lebuh raya utara selatan pada waktu kemuncak tempoh perayaan akan datang, peningkatan 20% daripada jumlah trafik yang biasa. Selain itu, Kementerian Kerja Raya juga telah mengurangkan had laju di Jalan Persekutuan di seluruh negara sebanyak 10 km sejam berkuat kuasa bermula 18 Januari ini.